Malam ni pihak Jabatan Siasatan dan Pengawasan Trafik Kuala Lumpur telah mengadakan dua jenis operasi, iaitu operasi samseng jalanan dan juga op mabuk. Tujuan kita yang pertamanya untuk mencegah pengguna jalan raya di Kuala Lumpur ni daripada mandu secara bahaya dan melulu, dan juga yang melakukan pelbagai kesalahan yang tidak mengikut undang-undang matahari undang-undang jalan di Malaysia ini. Yang keduanya, untuk op mabuk, kita memfokuskan kepada pemandu-pemandu yang memandu kenderaan lebih daripada tahap alkohol yang dibenarkan dalam tuntutan undang-undang kita pada malam ini. So, untuk malam ini, kita telah mengadakan sekatan jalan raya untuk motosikal dan juga perkhidmatan di beberapa tempat. Dan untuk op mabuk, kita telah mengadakan sekatan jalan raya di 5 buah jalan utama. 5 jalan utama di Kuala Lumpur ni, iaitu Jalan Hang Tuah, Jalan Davis, Jalan Kecai Lama, Jalan Kelang Lama dan juga Highway Bas Raya. Pertamanya, situasi ni kita sebagai penguasa undang-undang trafik di Malaysia ni, kita melihat benda ni membahayakan penunggang itu sendiri, nyawa mereka sendiri, dan juga membahayakan nyawa pengguna kenderaan kita yang lain lah. Dia akan terdedah untuk terlibat kepada kemalangan, risiko untuk kemalangan hingga boleh menyebabkan kematian, bukan sahaja kepada penunggang tersebut dan juga kepada orang lain, kemungkinan itu untuk